Di Mahkamah Magistrate Kuantan, Pahang, dua ahli perniagaan berstatus datuk tidak mengaku bersalah terhadap tiga pertuduhan menipu tawaran projek cari gali yang tidak wujud. Tertuduh didakwa memperdayakan seorang ahli perniagaan dengan menawarkan projek pelumbungan bosit di Sungai Karang, Kuantan sehingga mengakibatkan mangsa mengalami kerugian sebanyak RM90,000 tiga tahun lalu. Mengikut kertas pertuduhan, Muhammad Adam Rao Abdullah, 47 tahun bersama rakan subahatnya Said Muhammad Faiz Said Azmat, 30 tahun, menipu mangsa Ti Bun Hua, 59 tahun. Kedua-dua suspek berjanji untuk memberikan hak mengeluarkan, memproses, menyimpan dan menjual bauksit di lot 551 Mukim Sungai Karang yang dimiliki Sedusa Majlis Agama Islam Pahang. Kesalahan berkenaan dilakukan di dua tempat berasingan dalam daerah Kuantan pada 10 Jun 2015, 19 Jun 2015 dan 10 Julai 2015. Magistrate Nurul Naim Abdullah membenarkan jaminan RM30,000 terhadap Muhammad Adam Rao, sementara Magistrate Nur Azizah Aling membenarkan jaminan RM15,000 terhadap Syed Muhammad Faiz dengan seorang penjamin. Kedua-dua hakim menetapkan 27 September 2018 untuk sebutan semula kes yang disiasat mengikut Seksyen 420 Kanun Keseksaan kerana menipu.